Assalamualaikum. Kalau di dia sih jangan ada nilai nak belajar deh ya. Ya kita guru kedua lagi yang jadi kita guru kedua sih kita guru tarik kemana tu ya tak pernah lah. Ada tu kita sekarang dah ya. Ini ada tu kan demi dah hal kan. Kalau sejak orang ada tu kisah kisah tu kau bujuk dia lah ni ya. Kisah kisah tu kisah bujuk dia lah ni ya deh. Ah, rasanya kalian juga berjuang, mina mina mina, berjuang. Rasanya lebih ada. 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 Ada.